sekali. Okay. Hey, tak ada orang jawab ke? Siapa yang pilih no tadi untuk soalan ni? Yang dalam lab ni tak ada yang pilih no? Ada yang pilih no kan? Siapa yang dalam Zoom kita ni yang pilih no tadi? Ada orang chat tak? Saya tak tengok chat ni. Malas lah saya nak buka dia punya tu. Dia malu tu saya. Oh, dia malu sangat. Okey, kalau malu pun memang kena akan expose juga kalau saya tengok sheet dia ni. Okey, saya buka je sheet dia eh. Susah betul. Kamu tak mengaku ni susah. Oh, Taufik Hidayat. Oi, Taufik, mana kamu? Taufik pakai Raspberry Pi? Oh. Okay. Tapi masalahnya budak yang bernama Taufik ni, mana dia? Dia tak ada ni pun, tak ada berbunyi pun dalam ni. Raspberry Pi is somewhat considered as microcomputer lah. Apa tu? Okay. Never mind. So it's good lah to know that you are using Raspberry Pi. Special sikit lah. And then I still remember and practice whatever I have learned in ECE 126. Dulu kamu ECE 126 kan? During your batch. Was it 126 ataupun 128? 126. Kalau kamu tanya benda tu, nampak sangatlah kamu memang langsung tak ingat apa-apa pasal tu lah. ECE 126, computer programming. ECE 126 kan? Dia punya ni. Okay, so most people, yeah. Not agreeing with this, jadi banyak orang dah ha? Minta balik dia se Google Form dot link. Google Form? Dot linknya. Okay, okay. Can somebody help me? Dalam chat tu dah ada kan? Copy je. Sekejap saya buat. Siapa yang ada link tu tadi kan? Copy and resend. Dah bagi tu. Okay, thank you Arman. Alright. So obviously benda ni yang paling penting sekali. Saya nak tahu sebanyak mana kamu masih ingat lah. So most people have forgotten lah about programming semua. By part 5 ni kan. Sebab kamu hanya pegang programming tu waktu part 2. Kan, that was the last time lah kan. Kamu betul-betul study about programming. After that memang subjek biasa aja. So memang tak heran lah. But satu orang cakap dia masih ingat lah. I wonder who this is. Malas saya nak tengok. Never mind. Ni secara overview je lah saya nak tengok result eh. Awak jawab survey tu tak sampai. Yang kat sebelah saya tu. Yang kat sebelah. Jawab, semua jawab. At least bagi semua kena participate dalam ni. I want to see 49 people inside here yang dalam response ni. Join kan dulu Zoom eh. Because this is useful for our kira macam jadilah record. Kami punya ni juga nanti for improvement. Maybe benda ni kena buat berkala ke, let's say, ataupun every semester we need to have this. Jawab ya, survey ya. Okay, so Syamir is on the way answering the question, never mind. Okay, soalan kedua, I know what Arduino controller is all about. Okay, most of you answered in the middle here, meaning you know about Arduino tapi tak tahu secara menyeluruh lah. That's what I can see here lah. Basically yang jawab you have no idea at all ni memang zero lah, zero knowledge ni pasal Arduino. So it's good to know juga ada dalam kalangan kamu. I'm not saying this is bad, but yeah, it's understandable lah kan dengan situasi kamu. You are not being with me throughout your journey dari part 2 dulu kan sampai part 4. So memang patutlah benda ni terjadi.
If there were no pandemic kan, if we were together in the campus, memang akan ada banyak aktiviti tu. We gonna be doing a lot of activities. Kamu nampak tak muka saya? Oh, you are looking at me from the side kan? Kamera saya kat sini. Alright. So normally Robotronics is the one in charge of handling events lah related to Arduino ni. Since kamu semua tak masuk campus, pandemic semua faham lah saya. Okay. And then I know the purpose of using Arduino as in my final year project. Okay. Ni just briefly saya nak nampak lah dulu. Kamu tahu tak apa guna Arduino tu dalam projek kamu? Kalau kamu tak tahu tu, tak apa. Nanti lepas workshop ni mungkin kamu akan lagi nampak lah the purpose of Arduino. Okay, I can write C C++ very well at this moment. Orang kan lima? Oh, tengok tak ada orang berani pun jawab lima tu kat situ. Setakat ni tak ada orang berani pun. I can write very well. Bagulah. Kamu being honest yang tak ada orang sanggup nak jawab lima. Siapa berani jawab lima? Oh, cuba. Mendangkah lima ya kata, awaklah yang tukang program. Awaklah jadi tukang program ya kata. Okay, so most of you answered in the middle, good. Tapi kan, this is my entrance survey. Hopefully after the event kan, exit survey nanti, there will be some increment lah in the higher rank punya scale ni. Okay, I can write selection structure if else semua switch case very well. Okay, good to know juga. Tak ada orang berani jawab lima. And ada juga yang tak berapa faham cara nak buat ni, buat selection structure ni. Berapa orang? Dua orang. Okay, yang tak confident pasal C dengan C programming ni ada tiga orang kat sini. Okay. Apa? Alright, I can write looping structure. Okay, tiga orang, 17 orang lah yang center ni. Oh, semua tak nak jawab lima. Hush. Okay, so the electronic specific question kat sini. I know how to install. Tengok, empat orang tak tahu cara nak install Arduino dengan dependencies dia. Saya tak pastilah kamu jawab ni suka-suka ke ataupun memang kamu tak tahu. Sebab yes, the easiest example is Salman dekat depan saya ni lah. Saya nampak hari tu dia tak tahu cara nak set up semua benda tu. Arduino nak download dari mana kan, ataupun the driver nak download dari mana. Driver untuk ni lah, driver untuk Arduino. Itu dependencies maksudnya. Kalau kamu dah install Arduino tu pun, kalau kamu sambung Uno ni directly ke komputer, probably komputer kamu tak detect lagi. Seperti yang Salman hadapi lah dulu. So itu maksud saya dependencies dia. I know the purpose of serial monitor. Okay, yang ni banyak orang jawab tak tahu, bagus. And just a few of you answer yes. Okay, dua orang strongly agree, seorang agree. Okay. I know how to use breadboard. Ini tak patut pun kan. Tak patut pun kamu tak kenal, tak tahu lagi cara nak pakai benda ni. At least I think you guys have played around with this a lot during your semester 1 dulu. Yeah, this is breadboard. Nanti saya akan introduce satu-satu. I know how to use NPN, transistor as a switch. Okay, ini center punya. Okay. Ini tak ada apa-apa lah. I know how to control DC motor. Yang ni saya nak tengok ada perubahan nantilah after the event. I know how to use potentiometer. Okay, mostly people answering slightly disagree lah dekat semua soalan ni. I know how to write code to create running LED light with Arduino. Yang ni most people don't know. Okay. I know how to write code to control LED brightness. Yang ni pun banyak orang tak tahu. Okay. So roughly semua memang nampak macam entrance survey lah ni. Okay. This is properly like entrance survey punya response. Okay. So I will stop sharing dulu.
Okay, so before we start, saya nak semua on camera. Boleh? Saya nak capture ni for our kerana attendance ke ataupun just to celebrate us being together in one live session. Ada kamera? Pergilah sebelah Olive, kongsilah kamera. Come on guys, saya nak tengok muka-muka kamu dulu. Lama dah tak tengok kamu-kamu ni. Come on, Fatul, Faiz, Arman, Azmirul, Farhan, Intan, Syafiqah, Darren, Emilia, semua saya sebut ni. Sekejap. Hi Miguel. Emilia? Kan? Emilia Junior kan? Best kamu kah? Ampun. Saya tengok betapa teruknya saya punya ni kan. Awareness pasal budak-budak part 5 ni. Saya tak kenal semualah kan. Only a few. Saya anggap awak macam junior lah. Sorry Emilia. Mungkin saya tak pernah pun ajar awak directly kot. Tu yang memang saya tak kenal. Yeah, even waktu sebelum ni saya ajar kamu apa eh? Isi. Ya. Programming kah? Ya. ECM ada tak? Communication. Ya. Itulah. Patutlah saya agak kurang mengenali kamu tau. Cuma muka yang selalu buat hal saya tahulah. Kalau muka yang baik-baik ni. Orang yang cakap contoh tu lah yang buat hal. Jadi saya kenal lah. Okay. Yang lain, Afiq, Nisa, Joe, Atira, on camera dulu, Iman, Adam. Saya nak screenshot ni. Malu, apa benda malu. Boleh pula dia malu untuk event ni. Kejap. Muhammad Fidaus ni Sir Fidaus kan? Kan? Sir Fidaus kan? Macam Sir Fidaus ya? Ucup, on camera Ucup, YDP. YDP nak pencen dah ni. On camera. Bukan selalu. Okay, sir. Saya ada. Oi, on lah cam. Awak kat mana ni, Cop? Dekat bilik je, sir. Sambil-sambil study Arduino kan dengan sir. Banyak sembang. Miss Anis ada. Welcome, Miss Anis. Akan Miss Anis dan Sir Fidaus kita kat dalam ni. Okay, yang ni je ke nak on camera? Kalau yang ni je tak apalah. Saya ambil lah gambar ni. Okay, saya kena pakai mask sebab saya bercampur dengan budak-budak dalam ni. Dia orang je tak ikut SOP. Tengok, tak ikut SOP tu. Sir, marah sir. Okay, Syamil, get inside camera. Pilih mana-mana kamera. Oi, sampai 4 orang dalam satu kamera tu. Empat orang dalam satu kamera. Awak pergilah ke side saya. Better pakailah untuk formality SOP. Contoh cuaca. Pakai face mask bagi yang bersama-sama sekarang ni. Kita six meter pun. Six meter pun. Saya akan pergi ke side ujung sikit supaya Syamil can get. Kamera saya rosak.
lebih mudah daripada kursus. Cop hal luar tu se. Tipulah cop, awak kat luar ni kan cop. Okay guys, dah ready. Just buat eye smile je lah. Kalau yang pakai mask tu. Oh, oh, senang ambil gambar. Okay, 3, 2, 1, smile. Okay, sekali lagi. 3, 2, 1, smile. Okay. Buka lah, sir. Alright, boleh, boleh. Mesti ambil gambar, boleh. Saya dah SOP. Alright, thank you so much for showing yourself up. Alright, so kita akan mulakan sesi pengenalan untuk taklimat saya petang ni. Okay, so pada petang ni saya nak share dengan kamu benda-benda yang kamu kena tahulah sebab sedikit mengenai Arduino ni. Dia tak adalah in-depth sangat, saya tak buat kira macam deep down tutorial pun. Just a basic tutorial to introduce you guys to Arduino world ni. So, saya sebab ini first time juga. I've never done this with you. It's my fault juga sebab saya tak buat benda ni during last semester. Saya tak tahu kenapa last semester I was so lazy to conduct anything. Busy jugalah. Busy juga part of it. Saya banyak buat projek-projek kan. Jadi I have no kira macam kesempatan tu to organize something like this. Thankfully we got the chance to meet everyone this lovely afternoon ni. Okay. Jadi I will share with you dulu yang PDF tadi. Hopefully everyone got the PDF already. Kalau tak ada tu, let me just reshare that thing. Okay, kita semua boleh refer to this PDF. And then I will share the PDF with you guys as well now. Okay. Kamu nampak PDF ni sekarang? And then can you see me in the view as well? Yeah. Boleh kan? Yang jawabnya dalam tu. Can you see me kan? Memanglah semua boleh nampak saya kat saya. Okay. Boleh, sir. Alright. Baik. Okay, this is a good reference lah for everyone, especially yang beginner kan. Sebab tu saya prefer kamu beli kit macam ni. Dia come with a proper beginner guide. Okay, beginner guide. So this is made by Cytron. Jadi kat dalam ni dia akan explain semua daripada the hardware itself. Bila kamu buka je kotak ni. Okay, this is how the box looks like. For the latest punya version, tak tahulah mungkin dia guna slim down box ni. Ataupun yang ni educator education kit. I'm not sure what's the reason why ada beza kotak yang sebelum dengan kotak yang sekarang. They use a more ni lah, smaller box lah. Yeah. Mungkin dah habis stock ke. And then inside this one, you got the Arduino ni, Arduino itself. Jadi apa yang kamu kena ada ni for this tutorial ni, kena ada Arduino. Okay, open this box. Okay, that is how your Arduino should look like. Okay, keluarkan. Okay, kelebihan kamu beli Uno yang maker ni, kamu ada space untuk tulis nama kat belakang tau. So kamu boleh tulis nama kamu kat situ. And then nanti kita akan go through apa-apa yang available lah kat sini. Apa yang kau mau cari tu, Ana? Arduino? Ada je Arduino somewhere-somewhere kan? Ada ke? Arduino kamu sendiri ada tak? Yang pakai Arduino aja.
Yang tu ada sih. Sedar. Ah, ayalah, ambil jelah yang dalam ya. Ah, Nyun. Baru Nun. Sebab yang awak. Ini dalam kotak lebah ya. Tingkat tiga. Bawahnya. Tingkat bawahnya. Ah, yang kotak besar ya. Ambil je sikit kit dalam ya. Bayar. Ah. Ah, ini dapat baru ya. Ah, dengar awak muka orang sok dapat stok baru hanya Nun. Oh. Okay. Alright. So this is the Arduino. Kita put this aside dulu. Nanti Syamir akan bantu saya lah untuk go deeper into the available component kat sini. Okay, selain daripada tu, apa yang akan dibagi untuk kepada kamu lah dalam kit ni adalah jumper. Ni jumper kabel. Okay, we call this jumper. And this is jumper of the type male to male. Kalau perasan kan, hujung ni pin, ini male. Kita panggil dia male. Kalau pin juga hujung dia, dia male juga. So this is a male to male punya cable. Okay. We are not given the male to female cable somehow dalam ni. Kita lain, sir. And we are also not given female to female punya cables. Dia orang nak jimat bro, dia orang nak jimat. So they just give us one type of cable only. Okay. Alright. Other than that, you will be given the USB micro. Micro. Yang on mic. Okay. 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 Oi, boleh. Ya. Apa dia? Okay dah. Alright. Orang dalam bilik ni tak perlulah on mic. yalah, asalnya awak bagus kat siap. And then awak tengok screen OLED supaya awak nampak macam ni rupanya dalam kamera. Possible lah. Awak dapat tengok. Okay, so you will get this micro USB kabel juga. Okay, dan ini kabel yang boleh send data. Yang tu kamu kena faham juga. Kan kalau kamu beli kabel murah kan dekat kedai yang harga RM5, RM4 ya. Normally data in dengan data out dia tu tak ada. It's for charging only. Jadi tak boleh pakai kabel yang charging only tu for Arduino. You need to have the proper data cable. So that's the one. And lastly, you will have your component ni. Component of the Arduino. Rasanya dalam ni dia ada explain semua benda ni. Okay. So okay, looking at the PDF ni, nampak kan PDF sekarang? Okay. So on this Arduino board ni, it is much better than the standard Arduino. This is the standard Arduino. Tengok kamera saya. The standard Arduino have no such components on board. Component yang macam mana? Dia ada buzzer on board. Okay, dia ada buzzer. Lepas tu dia ada LED on board. LED yang sangat banyak lah. Not saying that the original Arduino tak ada LED. Ada. Tapi sebijik je. Dekat pin number 13. Itu saja LED yang dia bagi. But for the Maker Uno, dia bagi kamu banyak pin, banyak LED. Starting from pin 2 until pin 13. All the way to pin 13. Dia punya LED. So there's a lot. And then akan ada juga programmable button kat sini. Dekat atas ni. Okay, this will be useful for your project nantilah. Okay, and the rest more or less the same with the standard Arduino. Tapi if you notice kan, the standard Arduino will be using the micro USB, kita panggil ni USB type A. Okay, ini adalah USB type A. Yang USB total. Kabel dia kabel printer, kabel yang kita guna untuk connect to printer. While yang Maker Uno guna adalah USB micro. The phone punya standard ni lah. Phone punya standard. Okay, right. And these are the components that you should have lah. So dalam survey tadi nampak macam banyak orang dah ada complete set. So I don't need to worry about you not having all these required components. Yang kita akan cuba main hari ni is this simple LED. Lepas tu LDR, the smaller number 11 ni. Dalam image ni.
And then we're going to be playing around with potentiometer and kita punya ni transistor. Transistor akan guna untuk control DC motor ni. And then that's going to be it. Hopefully we can manage all this tutorial before yalah kan, 5. Okay, so that's going to be all inside your kit tu. Okay, and then in regards to downloading Arduino, dia dah ada explain dalam ni. Dia ada explain dalam ni. Hopefully semua dah ada dah Arduino dalam kamu punya laptop. Because in order for you to really join my tutorial, kamu kena ada Arduino ready dah. Okay, siapa yang belum install Arduino, angkat tangan. Bukan, dia guna apa tu? Adalah raise hand. Okay, angkat je tangan dulu. Siapa belum install Arduino while you are following this tutorial ni? Okay, Intan Syafiqah belum ada. Siapa lagi? Okay, Faiz. Just bagi tahu je saya. Siapa yang belum install, just let me know. Supaya saya nampak. Where should we start? Sebab kalau saya start terus, orang yang tak ada Arduino ni will be clueless. Yang Olip buat muka senyum tu pasal. Dah start. Ambil stiker, trust me. Di mana awak dapat stiker ya, Tek? Sir. Kalau saya punya yang tak updated je, macam mana? Kena update awak, dulu kan? Awak punya version apa? Dia tak semestinya kamu guna the latest and greatest version. Tak semestinya. Kamu boleh guna yang the previous version. Okay. Currently, okay, let me just show you the... Okay. Dalam Arduino PDF ni kan, dia mention 1.80 kan. Sekarang ni dah version 1.8.16. Betapa jauhnya dah version yang sekarang ni. Okay, kejap lah. Saya nak share Safari juga. I'm not sure whether I can share multiple things inside here. Sekarang kamu nampak apa? Google Form, okay. Can you still see the PDF? Ada lagi yang? Okay, memang dia switch around lah. Dia switch. Okay. So, bagi siapa yang tak install Arduino lagi, kamu kena install. So, hopefully you have the line with you untuk kamu download semua benda ni. So, you go to arduino.com. Arduino, yeah. Search Arduino. Okay. And then tekan Arduino Home. Alright, so once kamu dah dalam arduino.cc, itu link dia lah. Kalau kamu nak type link dia directly, boleh juga arduino.cc. Okay, lepas tu, kamu kena pergi ke bahagian software. Pergi bahagian software dia. Alright, so here you will see all the listing of Arduino IDE for different OS. Okay, for a different OS. But for sure, I guess everyone here is using Windows. Tak ada orang pakai Mac kan dalam. Ada orang pakai Mac lah dalam ni. And it's the old school Mac yang ada light up punya Apple logo tu. Saya suka tu sebenarnya. Sebab tu saya tutup logo tu, benci saya tengok. Sebab apa? Dia scratch. Kalau yang warna putih tu dia tak nampak scratch. Kalau yang ni kan dia macam glass. So bila dia kena buku ke apa dalam bag. So saya dah tutup lah. Benci saya tengok. Saya rasa nak cabut je logo ya. Buang logo. Bagi awak. There's another Apple user with me here. Okay. Alright. So apa yang kamu kena tekan adalah tekan Windows Win 7 and newer. Kamu kena tekan tu. Jangan kamu pilih zip tu. Jangan pilih zip file. Kamu pilih yang Win 7 and newer. Lepas tu, Arduino ni akan minta kita untuk donate. Jangan lalu kamu takut untuk proceed. Sebab memang dia tak paksa pun kamu donate. Dia just
Kalau kamu sudi nak bagi duit lah kat orang. So kalau tak nak bagi duit, tekan just download. And that's it. Okay. The size will be around 100 plus megabyte lah. 100 plus megabyte. Okay, download sampai habis. And then you just install normally. And the installation tu saya takkan tunggu sebab kamu buat sendiri ya, on your side. Sebab your computer might be of different speed sekarang ni. Jadi saya tak nak tunggulah. Hopefully Afiq, Faiz, Amelia dan Intan Syafiqah tu boleh install eh. Sekarang juga. Boleh dah lower your hand. Lower your hand dah. Okay, lower your hand. Alright. And the other thing that you need to have, okay, adalah driver untuk Arduino tu. Driver untuk Arduino tu. Lepas kamu install Arduino, what you need to have is the driver. Driver to communicate with Arduino. Yang tu nama dia CH340. Okay. Kamu Google search CH340. And then you will see this page. CH340 driver. Okay. Just click on the sparks.gogo.co.nz link. Jangan pergi ke bawah-bawah tu cari benda lain. Jangan. Make your life easy. You just click on the first link. Okay. So this is what you need to download. Okay. On this side. Saya akan letak je dalam chat ni. Okay, to download the CH340 driver. Once you are inside this website, you just click on Windows CH340 driver. And it will download it automatically as well. Dia kecil je. Once you have downloaded that particular software, kamu boleh double click and install normally. Feral, awak dah install ke CH340? Oh, you are using your PC laptop biasa eh? For ni programming ni. Kamu pakai Mac ke pakai laptop? Pakai Mac. Pernah tak programkan Arduino? Oh, pernah. Dah dapat lah. Okay, good. Kalau tak dapat tu, panjang sikit cerita dia untuk install untuk Mac tu. Alright. So that's gonna be it for the setup. Okay, apa yang kamu perlu ada before this tutorial sebenarnya kamu kena ada tu semua. Okay. Jadi saya rasa tanpa melengahkan masa lagi, we can start off with our activity ni lah, activity programming kita tu. So let me just open my PDF with browser dulu. Supaya saya tak perlu keluar. Safari. Okay. Semua boleh nampak lagi saya punya PDF? Dah. Alright. Nampak. Okay. So this is how your Arduino is supposed to look like. Lepas kamu install kan Arduino, this is how the window will look like. Okay, jadi apa yang kamu kena faham kat sini is the interface dulu. Before you start and write the code kan, you need to get yourself familiarized with the program itself, which is Arduino. Kamu kena familiarize with this one. Otherwise, kamu tak tahu button mana nak tekan. Okay, normally the button that we are interested in pressing is the arrow to the right here. Arrow to the right is for uploading. Okay, it's for uploading. The tick symbol tu, the tick icon tu is to compile the code ataupun verify lah, dia check the code. And you normally not be using those three button right next to them lah. Kamu tak pakai pun button ni. And then the last thing you need to know is the serial monitor ni. Nampak serial monitor ni? Eh, nampak dia cakap fail? CH340 fail? Oh.
Cuba restart dulu laptop. Mungkin laptopnya perlu di refresh mainnya. Okay. And then apa yang lagi kamu kena faham adalah the center stage ni. Okay. This window is known as our workspace. Workspace tempat kita tulis kod. And inside Arduino, they will create a file, a source file with the name. Default name dia adalah sketch underscore tarikh hari ini. Okay, tarikh hari ini. Like the one that is shown here to you here is December 23rd. A kan? So, kalau kamu buka Arduino kamu sebenar pada hari ini, dia akan tulis sketch underscore December 3rd. December 3A dia tulis. For sure, semua orang yang dalam workshop ni, kamu akan nampak sketch underscore December 3A. Itu default file naming untuk Arduino. Kalau kamu tak nak letak nama, dia akan buat nama macam tu. But I don't recommend you to just use the name suggested. You need to create your own name so that you understand, you know what that code is all about. Kalau nama code kamu tu sketch something something, how would you know kan? What's the purpose of that code? Okay, so inside here we got our function. Yang ni nantilah saya akan further elaborate waktu kita punya hands on tu. Okay, and then kat bawah ni kita punya what do we call as console ataupun kita punya message. All the things that we need to know lah about our execution tu. Whether ada error kah berlaku dalam code kamu, got something missing library, contoh macam ni kan, invalid library found. So those are the kind of thing that really important for you to know. And then at the bottom right corner here, you got your Arduino Genuino Uno on COM4 contohnya kan. Okay, this is showing the type of board that you are programming on. Kamu kena state betul-betul tau, what kind of board are you using? Kamu tak boleh pilih board lain selain daripada Arduino Uno if the hardware that you use is Uno. So kamu tak boleh pilih Arduino lain pun tak boleh. You cannot use Arduino Mega kah, Arduino macam-macam je nama Arduino lain. Yun, Arduino Wi-Fi, got a lot of Arduino variation. And COM4 tu is related to port mana kamu masukkan Arduino. Yang tu penting juga for you to understand. Okay, jadi kat sini dia ada label lah. Menu bar kat mana. Menu bar ni nanti yang kamu akan selalu tekan adalah file. Because you want to get the example code daripada file. Edit ni adalah copy paste, semua benda tu cut. Sketch ni untuk library, tool ni untuk kamu set up, help to get some documentation. And then C ni adalah serial monitor. Okay, these are the meaning of all those icons. So, yang saya cakap kamu tak kisah sangat kan, button-button tu adalah new sketch. Normally we don't click on this pun. And then open, save, kamu tak ada pun tekan button. Normally you just use shortcut. Kita tekan Ctrl S pun dah boleh save file tu. And then serial monitor lastly. Serial monitor ni, logo dia tu macam magnifying glass. Kan, magnifying glass. Macam search lah. Jadi bila saya sebut serial monitor kan, normally orang tak tahu pun apa benda serial monitor kan. So normally saya panggil, cari kau kanta pembesar. Kanta pembesar. Magnifying glass. Apa tu? Kena awak panggilnya serial monitor. Oh. Amir mengumpat. Amir mengumpat. Dia mengumpat awak depan-depan. Okay, baguslah ya. Okay. And then, this is the driver punya installation tadi. We don't need to go through this. Tapi, apa yang kamu kena nampak juga is after installation complete tu, laptop kamu akan kenal dengan CH340. You will see this term dalam device manager lah kalau kamu rajin nak tengok. There will be a CH340 whenever you connect your laptop, your Arduino. Okay, so this is how we select the board.
kita pilih board dekat tools, board and then Genuino Uno. And then serial port ni adalah dekat USB mana kamu sambung. Kamu kena faham, dekat laptop kamu ada 4 biji USB kan, contohnya 4 port, 4 USB port. Kalau kamu masuk dalam lubang USB port yang lain-lain, COM dia akan berubah. Okay, jadi kamu kena tahulah dekat COM mana kamu sambung Arduino tu. Jadi itu yang salah satu common mistake lah dalam dunia Arduino, whereby the selected COM is not the one your Arduino is connected to. Okay. Alright. So let's go to the LED digital output ni. Okay, LED digital output. Lesson 1 ni. Yang ni simple je dulu. Lesson 1. Light up the LED. Okay, Syamir, help me out with this. Okay, sebelum tu kan, saya lupa tadi. Yang dalam ni semua pakai Maker Uno. Siapa yang bukan pakai Maker Uno? Raise your hand. Terus raise your hand. Oh, bukan Maker Uno. The normal Uno. Are you using the normal Uno? Omega. Okay, okay. That's another story. Siapa lagi yang bukan Maker Uno? Ferus orang kan? How about inside this life ni? Aaron dengan Ezra. Maker Uno is this one with this cartoon head ni. So Ezra dengan tu je. Siapa lagi? Angkat tangan. Aaron dengan ni. Ezra tadi kan. So it seems like minority lah ni yang pakai bukan Maker Uno. So saya nak orang yang pakai Maker Uno dululah. Saya nak cover orang pakai Maker Uno. Tak apa. Orang yang tak pakai Maker Uno, kita boleh buat LED on the breadboard jugalah lepas ni. Kita boleh buat LED on the breadboard. Or we might even start with that first. Kita akan mulakan dengan LED on the breadboard rather than on this Maker Uno itself ni. Sebab Maker Uno ni ada banyak LED. So it's actually great to play around with this kalau kamu nak buat running light. Okay Syamir, camera pointing on the breadboard. Okay, kita akan cuba refer to the given code juga, the given code dalam PDF ni kan, supaya kamu senang nak copy and paste. Okay, kamu senang nak copy and paste. So now we will do this first. Okay, kita akan buat ni dulu. Okay, you go to slide number, what is this? Slide number 17 ni kan? Slide number 17, light up the LED. Okay, jadi kami, yo, okay, good. Bagus. Camera work kena mantap. Okay, camera work kena mantap. So you just jangan getar-getar please. Okay, you need to pick up one LED. Kan ni, one LED. Okay, and then this LED, you need to differentiate between male and female. Bukan positive and negative dia. So positive dia yang panjang tu. The longer leg, saya nampak macam ni. If I can get something yang dark and supaya nampak. Okay, nampak lah kan. So kaki yang panjang tu adalah positif, kaki yang pendek negatif, right? And then if you want to put it on the breadboard, kamu kena letak. It can be across the longkang tu.
apa nak adalah term yang dia orang guna untuk describe this section here. Parit lah. Just parit yang kita panggil kan. Make sure your LED kan, LED leg kamu tu menyeberang. It need to go across. Bukannya on the same column tu. Tak boleh. Or on the same section tu tak boleh. So it needs to be one on either side. Kalau kamu nak buat macam ni lah, if you want to do arrange it like this. Kalau kamu nak arrange it horizontally, kamu boleh buat dia macam ni. Yang ni any way you want. Okay? Any way you want. Rasanya kat bawah. Saya nak pinkan diri saya sendiri dulu. Let me just change my view here. Okay. Alright. So, okay, nampak? And then, kamu kena ambil, saya rasa this is the one yang 220 tu. Boleh ambil, boleh tolong ambilkan multimeter, Saman. Multimeter saya. Mesti pakai multimeter. Okay, multimeter. Yes. Okay, so just nak make sure yang we are using the right resistor lah for our LED. The LED kan normally they use 220 ohm untuk resistance dia. Okay, so tunjuk tu dekat screen. Okay, this is a 220 ohm. 220. Without LED, kamu ada potensi untuk menghanguskan LED kamu tu. Right? So, you can pick whichever pin yang kamu nak letak resistor. Either the negative pin ataupun positive pin. It's up to you. Kalau saya letakkan positif, I will put it here. I'll put it here. Okay. Ataupun kan, it is better kan kalau kita buat kita punya connection macam ni. Okay. We make use of the what we call as power rail. Kamu nampak tak rail ni yang di line warna biru ni? Okay. Yang line warna biru ni dia label sebagai negatif. And line merah dia label sebagai positif. This is actually helpful untuk kita identify which rail is dedicated for ground, which rail is dedicated for 5 volt. Boleh. Pakailah. Bukalah. Ay, awak ambil tik awak belum buka-buka lagi. Oh, okey jap. Follow along siapa-siapa yang ada dalam bilik tu. Okay. So, follow my suggestion tu lah sekarang. So, again, negative should be on the blue line. Blue rail. And then positive is right here. Supaya kita senang nak letak more LED later on. And resistor kita tukar sikit. Tukar juga. Okay. Nampak. Alright. So, make sure your positive leg is connected to one side of your resistor. Okay. And then the other side of resistor go somewhere else. Alright. Nampak guys? Yang dalam Zoom ni boleh? Nampak sir. Okay. Alright. So now it's time for your Arduino. For your Arduino, kamu kena depan sikit sana. Alright. Itu masalahnya awak sih dapat overview tu. Mun awak nangganya senang, mun awak sinangganya susah. Okay. Kita just ambil mudah. Awak ambil kabel putih dan hitam yang hujung sekali itu, you just strip them apart lah daripada yang geng yang lain. Okay, strip them apart. So you got the white dengan black. Jangan cabut white dengan black ni kalau boleh lah. Janganlah. Sekarang ni dah nak testing kau punya circuit. Kau dah cucuk-cucuk lah. Siapa yang tengah bercakap ni?
Oh, fuck. Oh, fuck. Oi, ini recorded oi. Oh, siapa yang cakap tadi? Alright. So, the thing that you need to understand from now on is black cable is always dedicated for ground. It is recommended that way. So that you don't get confused with grounding. Grounding ni let it be one color, which is black. Okay. Jadi, letak dia dekat power rail. Kita punya ground rail. Letak dekat ground rail. Anywhere you want. As long as it is on the ground rail. Okay, like that. Syamir, jawab betul. So, hopefully you guys can see that. Ataupun saya letak sini lah. Okay. That is ground rail. It is directly connected dengan cathode. Okay, cathode. Cathode pin tu. Eh? Yang positif ni anode. And then the white one goes to the resistor. Okay, sambung direct dengan resistor. It should be on the same line tu. Eh? Jangan kamu pergi ke box lain. The resistor lag mesti sama dengan pin punya lag ni. Pin punya location. Okay, that is how you connect your circuit. Alright, and then selepas itu, once you have done that, kamu pergi ke Arduino kamu pula and you look for GND. GND is located somewhere here. The second pin and the third pin is dedicated for ground. So you can choose whichever you want. On this side of the board. Tak kisahlah, kamu pakai the standard Uno pun sama juga. Okay. The standard Uno is all, here as well. Ground dia. Dia ground ni tak berubah tempat. Eh? And then for the white cable ni, yang saya nak kamu buat dulu adalah kamu sambungnya directly ke 3.3 volt. Sambung ke 3.3 volt je dulu. Cari apa? Ini reset kan? 3.3 volt. Sambung ke 3.3 volt. You see, the white cable is going to 3.3 volt. Nampak? Namun saya sedar bunyi papa, maksudnya clear lah. Awak pun kamera. Cuma aja. Sis, awak sekarang membutak. Tu cameraman yang buta. Nyesik nampak pun apa yang ditengok oleh kamera ya. Nyanya tengok mata nyempun aja. Okay. So guys, yang dalam Zoom ni dah okay dah? Dah complete? Complete? Kita punya connection. Simple je ni. Kita buat sangat simple. Okay. Jadi, apa yang seterusnya kita kena buat is get your USB cable. Get a USB cable. Connect it to your Arduino first. Okay. And then after that, you just plug your to any USB port. And LED kamu akan menyala lah. Okay. So, kenapa dia berbunyi? Okay, kenapa dia berbunyi is that by default Maker Uno ni dia ada pre-program. Dia dah di pre-program oleh Cytron. So that's why you see the running light here. Nampak kan? Dia ada running light. Kalau yang tak ada running light, maksudnya Arduino kamu tu dah diprogramkan, dia tak virgin kan. So this is the virgin kind of Arduino. Dia dia comes with running light ni. Okay. See. Alright. Okay. This light tadi dia turns on sebab kita dah sambung directly. Kalau kamu nampak kan, lampu dia tak terang sangat. Kalau kita sambung ke 3.3 volt. Okay, kalau kamu sambung ke 5 volt, lampu dia makin terang. Adalah slightly brighter. Slightly brighter kalau kamu letak dekat 5 volt. Change the white cable ni. Pergi ke 5 volt. Macam ni. Here. Okay. Go to 5 volt. 5 button. Pin 5 volt adalah the fourth pin daripada bawah. Kalau kamu kira kan 1, 2, 3, 4, okay, the fourth pin from bottom. So lampu ni adalah slightly brighter.
So how to get this brighter, even brighter kan? You need to lower down your resistance. Lower down your resistance, then your current will be more flowing through LED tu. Because 220 is actually quite big for a resistance. Normally we can use 100 ohm ya yeah, for. Tak ada tu. They don't have 100. Yeah, let's check. Berapa ohm? Ya, tu. Tu 1000 nah. Seribu tu tek yang 220 kan? Okay. And the other one is, I think this is larger. Apa? Ah, overload. Ah, tu 10K. So, just to let you know, dalam Maker Uno kit, dia bagi 10 kilo ohm. Ada resistor 10 kilo ohm eh. 10 kilo ohm dia bagi 5 biji. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu dia bagi 1K. Ini 1K. 1K pun dia bagi 5 biji juga. Okay. And then yang paling banyak sekali adalah 220. Sebab dia nak kita gunakan ni untuk LED. Lepas tu dia bagi paling banyak. Right. So that's gonna be it untuk basic circuit kita. Basic circuit kita kalau lampu kamu menyala, maksudnya kita dah buat connection yang betul. Now we need to program this LED to be turned on by Arduino rather than turned on by the power supply. Sekarang ni kita buat macam battery tau. It seems like a battery connected to this circuit. That's why you see your LED lighting up terus. Tak ada program pun. Sekarang ni tak ada program. So in order to program this, kamu kena tukar pin tu, warna putih tu tadi. The white cable, you put it at 7. Pin number 7. Okay, so even now, kamu dah nampak dah, kalau yang Virgin punya Arduino, your LED will be blinking. Okay, your LED will be blinking. Memanglah sebab kalau kamu letak more LED, then you see more blinking lah. This is considered as running light. Jadi dia dah buat running light lah kat situ. Okay. Tunggu dulu. Okay. So now let's get to our Arduino together. Okay, saya akan share my entire screen rasanya. No, I don't think I want to share my entire screen. Saya just share. Sekejap. Okay. Resistor. Okay, guys. Do you see my Arduino punya ni? Arduino screen saya? Nampak? Okay. So, by looking at the given code tadi kan, dia buat, kamu boleh copy the given code tu. Boleh copy. Ataupun if you want to write it one by one pun boleh juga. Copy line by line boleh juga. So, what we can do is, letak je dulu. Yang pin mode tu dalam setup, ikut je yang dalam kita punya PDF tadi, ikut je. And then dalam ni kita buat high. Okay, dalam void loop kita letak high dulu. Right. So, ini basic code yang kamu kena ada sekarang ni. Okay. Sekarang ni dia blinking. Lepas ni dia akan stop blinking bila kita upload.
Okay. So the thing that you need to set up adalah board tu make sure Arduino Uno, and then COM pilih COM yang betul. COM mana tempat laptop Arduino kamu connected to lah. Jadi hopefully you have no issue in uploading your code. Kalau kamu ada issue, just raise your hand up. Nanti saya nak tengok ada tak orang ada issue untuk upload. Once kamu dah ada code yang macam saya tunjuk ni, you just simply press the upload button. Press the upload button. And then, benda yang pertama Arduino buat adalah dia akan tanya untuk save. Kamu nampak tak save window saya ni? Dia minta save kan? So, kalau dia minta save, kamu save je dia sebagai LED underscore test contohnya. Kamu bagi nama kat code kamu ni LCD underscore test and then save. Alright, so now sekarang lampu saya is fixed. Nampak? My LED is now fixed. Dia tak ada blinking lagi and there is no more running light. Okay Syamir, cameraman. Yeah, there is no more running light. Maksudnya saya punya Arduino dah upload kod baru dalam ni. Okay, so far, siapa yang dah berjaya upload, raise your hand. Yang lain? Oh, laptop lag. Yalah, saya faham juga lah. Kita sekan sama speed toh. Ada orang yang akan cepat, ada yang orang akan lambat sikit. Saya dapat kod lain, sir. Apa maksud awak, Fatul? Saya dapat kod lain. Tunjuk lagi, sir. Tak dapat. Tunjuk lagi, tak dapat. Okay. So, I think I need to make sure you know where to click on. Saya takut saya share the only window tu. Saya tak, kamu tak nampak the entire thing. Okay, let me share my entire screen. Yeah. Okay, I will share my entire screen now. Dia takkan blinking, dia takkan blinking for now. Okay. So hopefully you can see my entire screen now. Dah nampak kan entire screen? Can you see my entire screen, guys? Okay. Nampak sir, nampak sir. Alright. So now you're looking at my entire screen supaya kamu kena tahu which place to click. Okay. Kamu kena make sure lepas kamu connect Arduino kamu, one thing is board. Pergi ke tools, pergi ke board and you should be selecting Arduino AVR, Arduino Uno by default. Okay. And then the second thing is port. Okay, port ni is dependent on OS. Kalau orang pakai Mac, dia tengok nama dia lain. Kalau orang pakai Windows, dia akan tengok COM. Jadi yang kamu tengok tu adalah COM. So, cara dia untuk detect kan sama ada kamu dapat detect tak Arduino is that contohnya saya punya Arduino ni connected to COM 14220. Okay, kalau saya cabut Arduino, macam ni, kamera. Kalau saya cabut Arduino, cabut kan. Jangan kamu maintain dekat menu ni. Kalau kamu maintain kat menu ni, kamu rasa macam Arduino is still connected. Sebenarnya menu ni dia tak updated in real time. Kamu kena tekan somewhere else. Lepas tu kamu tekan balik tools, go back to port and you see you have a missing COM. You should have a missing COM here already. Because the Arduino has just got connected, disconnected. Jadi dari situ kamu akan tahu that is my Arduino.
the missing comb is my Arduino. Okay, jadi let me reconnect it again. So, bila kamu reconnect is the same thing. Kalau kamu reconnect, the comb will not appear here immediately. Because you need to get somewhere else dulu, baru kamu tekan balik, then you see your comb listed. Faham? Nah, itu tips lah petua dia. Petua ni lah kamu kena nampak. And jangan kamu cocok dekat lubang lain. Dekat comb, dekat port lain, nombor port comb pun akan berubah juga. So you need to really be careful with that. Supaya kamu tak anggap macam, oh, comb 3 lah dia sambung sentiasa. Tak. It can be COM 4, COM 5, COM 6, whichever number lah, dependent on your computer itself. Okay, lepas tu, baru kamu dapat upload. When you upload, memang dia akan static dulu. Okay, static. Okay. Okay. Jadi sekarang ni, kita dah ada lampu ni menyala secara terus lah, constantly. Lighting up. Okay, what you can do here is also give a name to your LED ni. Let's just give a name to our LED ya, sebab kita tak nak letak nombor dalam ni tau. Letak nombor. This is how we set up the component tu. Jadi let me just introduce to you basic on Arduino code ni. Apa yang kena faham pasal Arduino code. So you have got two big function here. Satu adalah void setup, satu adalah void loop. Kamu tak boleh tukar benda ni. The only thing that you can remove is this line here, comment ni. Comment ni boleh remove. But this comment is quite helpful for beginner because it says here, put your setup code here to run once. Kalau saya yang buat benda ni, saya akan tulis huruf besar once ni. Dan once ni akan letak tanda seru lagi. Supaya untuk beri penekanan bahawa setup tu dia run sekali je. Dia tak pusing-pusing pun dalam setup tu. Dia buat sekali je. And then it will leave the setup for good. Bila dah leave the setup, dia akan masuk dalam loop. And dia akan stuck dalam loop. Boleh kosong, but there will be nothing happening in your code, in your Arduino tu. Because you need to set up something lah in order to play around with your component. Kalau loop kosong boleh, tapi nothing happen juga dalam code kamu tu. Okay. Contoh Salman katakan, boleh tak kalau dalam setup ni tak ada benda. Let's say kita tak declare pun pin mode. Contohnya kan, kita tak declare pin mode. Kita ada digital write 7 high dekat dalam void loop. Boleh. Macam ni. Tapi kalau kita run the code, upload the code, tengok, lampu tak akan menyala. Macam ni. Bob loyang dengan lip. Okay, tengok tu. Nampak sikit guys, lampu saya tak menyala. Bila saya gunakan teknik yang Salman suggest, jangan letak apa-apa dalam void setup. Hey, call in. Tempat cas laptop. Sebelah ni sedar kak? Sebelah Nuri sedar kak? Laju. Okay. So inilah yang berlaku bila kamu tak set up. Bila kamu tak set up. Sebab kamu kena bagi tahu dulu Arduino. Arduino, I have one LED connected to pin 7. That is the main purpose of pin mode. Pin mode ni dalam bahasa kampung dia, dia nak bagi tahu kat Arduino that there is a presence of LED dekat situ. And you want to tell the Arduino that LED tu is an output device. Dia output device. Macam tu. Okay. Jadi yang void loop ni pula, okay, back to my previous explanation, to run repeatedly forever and ever. Forever and ever kat sini. Dia jiwang sikit bunyi dia kan. Sebab kalau repeatedly tu mungkin kamu masih tak cukup clear juga dengan repeatedly. Sebenarnya dia run forever and ever sampai power dia cut off. Sampai dia mati. Selagi Arduino tu tak mati, selagi tu dia run benda tu tau.
Okay. Yang tu kamu kena faham juga. So there are 40 people inside here. Yeah, we are short of 9 people from part 5 somehow. Okay. Jadi boleh. Output set sebagai 0 apa maksud awak? Oh tak boleh. Okay. Syamil, go here. Okay, kalau kamu perasan kan pin 0 dengan 1 dia label dengan TXRX. Kan? TXRX. Kalau kamu nak clear lagi tengok PDF. Tengok PDF. Ni. Tengok ni. TXRX kan? And kalau satu lagi kamu perasan kan TXRX ni dia tak letak LED pin. Tak ada letak LED. Sebab dia memang tak nak kamu gunakan pin ni. Kita nak gunakan. Walaupun ini sebenarnya digital pin, but it is not it's not possible to use that pin. Okay? The reason is simply because TXRX ni is actually directly connected to your USB port. USB port ni. So, USB port dengan TXRX ni is actually using the same bus. Dia gunakan laluan yang sama. Jalan dia sama, highway dia sama. Jadi, if you put something inside here, dia akan interfere dengan USB port. Dia akan fail. Kalau kamu letak kabel dalam tu, kamu letak kabel dalam RX pin. Kamera. Letak kabel dalam RX pin. And then, cuba kamu upload code. Cuba kamu upload code. Will it be possible? Eh, boleh pula. Okay, never mind. Satu dekat satu kat RX, satu lagi dekat ground. Kita groundkan kabel. Kita groundkan kabel RX. Okay. And then cuba upload lagi. Eh, boleh juga. What the heck? Kenapa dia TX ke RX? Huh? Mungkin TX kot. TX. Cuba lagi. Eh, boleh juga. Okay, cuba kamu groundkan dua-dua pin. Okay, cuba groundkan dua-dua pin. Somehow boleh benda ni sebenarnya. Kalau saya dah pakai ground tu kan. Pakai ground sebelah ni. Okay. Baru tak boleh. Okay, sekarang tak boleh. Bila kamu groundkan dua-dua pin, TXRX tu kamu groundkan. Anggap dia macam you are connecting it to something, kan? And kamu tengah connecting TXRX tu dengan some component lah. Let's say, contoh macam Bluetooth. Apa-apa component lah. GPS ke apa. Itu termasuk dalam component yang boleh sambung kat sini. You will see this error, guys. Nampak kan? This error. Dia cakap AVR dude. STK500_blablabla. Programmer is not responding. That is simply because kamu interfere dengan USB ni. You are interfering with USB ni. So USB ni tak boleh buat kerja kalau kamu groundkan TXRX tu. So it needs to be clear of any obstruction tu lah. Dia mesti clear. Yang raise hand tadi siapa? Saya perasan tadi ada orang raise hand. Kamu nak tanya apa? Siapa yang raise hand ni? Ana. Kenapa raise hand? Oh ya kah? Yang sebenarnya tadi ada banyak orang raise hand sebenarnya. Ya, yeah, I noticed that earlier. Tak apa, tak ada orang tanya soalan kan? Kalau tak ada tanya soalan, saya just proceed je dulu. Okay. So back to this guys. Back to this. Apa yang kamu kena buat sekarang is we need to declare the name for our LED tu. Declare name dia dulu. Kita kena bagi nama supaya senang. So we can declare LED as integer LED lah. Kita bagi nama integer LED kat sini. Equals to 7. Bagi besar.
Screen Arduino saya kan maksud awak. Oh really? Oh meaning I need to make the fonts larger kot. Itu maksud saya bukan? Okay sih, nampak sih. You mean the font size kecil kan? Okay, faham. Saya yalah because my screen is 16 inch. Jadi saya nampak okay, kamu mungkin nampak tak okay. Alright. So dah okay dah. Okay Ana. Okay Ana. Hai. Tu dia Ana. Ana biasalah kelas fizikal dia mengantuk juga. Jangan cakap jangan kelas virtual, kelas fizikal pun dia mengantuk. Okay. Alright. Jadi this is how we can actually name our LED lah. Kita buat cara macam ni. INT LED equals to 7. Jadi dekat dalam ni, instead of kamu letak 7, kamu letak nama LED. Letak nama LED kat situ. Okay, rather than putting the number there. So that it is easy for you to change the pin later on. Okay, senang kamu nak tukar pin ni. So if you upload the code now, the code will run the same. Oh, sorry. Don't forget your semicolon, guys. Okay, semicolon tu penting. Okay, and then you upload the code and your LED should light up once again. Okay, nampak? Dia lighting up. Okay, somehow dia dia out of focus. Okay. So ini basic untuk lighting up one LED. Basic for lighting up one LED. Jadi kalau kamu nak buat more LED, kita belum blinkkan LED ni kan? Belum blinkkan LED ni lagi. Jadi we can do that now. Kamu boleh tambah dalam kod kamu tu. Kita letak delay untuk bagi tahu Arduino we want to make it light up 1 second on. Okay, 1 second on. Kita letak delay 1000. And then you will copy digital write tu, letak bawah. And you change the high to low. Okay, hijau low tu tak boleh huruf kecil. Okay, tak boleh satu L tu besar, yang lain kecil. Tak boleh. High to on, low to off. Okay. So, it can be low. Tapi kalau kamu tak suka perkataan high low, boleh ada option lain. You can put true. You can put false. Boleh. Kalau kamu boleh guna boolean. Salah. Ini true. Ini false. Okay. Kalau kamu benci juga dengan benda tu somehow, kamu nak paling simple. 1, 0. Boleh. So you have the flexibility there. Kamu nak bagi tahu hidup tu kan ada tiga cara. 1 high, 1 true, 1 one. One ni paling malas lah. Paling malas. Okay. Untuk false pula, there are low option, false option ataupun zero. Paling malas. Okay. And then don't forget to put one more delay kat bawah. Ini mesti. Otherwise, lampu kamu takkan blinking. Okay. So, upload your code. Kami will show you how it blinks. Okay. Nampak kan? Dia blink. Okay. Jadi sekarang ni, dia blink agak slow sebab dia 1 second each. Kan 1 second each. Kalau kamu nak cepatkan blinking dia, you can reduce the number here. You can make it 500 contohnya. 500. Ataupun even 100 boleh. 100. And then you re-upload. You will get that blinking every 100 millisecond. Ataupun 0.1 second. Boleh. Tapi dia akan sangat cepat sampai kamu tak nampak dia blinking. Itulah. Okay Syamil, point to this Arduino juga. Maker Uno ni kan dia ada LED dia sendiri. You see, this is LED yang physical kamu dekat breadboard and this is the onboard LED. Dua-dua tu akan blinking at the same time. Yang tu yang kelebihan kalau kamu guna Maker Uno ni. Dia dia ada tu. Hmm?
nak ada sound. Sound nantilah. Kalau kalau sempatlah saya buzzer tu okey. Kalau nak buzzer lah maksud kamu kan? Gunakan buzzer. Kan si ni pernah tanya pasal buzzer kan. Okay. There is an onboard buzzer here. Pakai pakai katok katok. Tunggulah. We learn the basic first. Katok kita pergi ke sia. Okay. So, kalau kamu dah berjaya buat blinking ni, then it's good enough lah untuk untuk beginner macam kamu kan. It's good enough to know that you can blink an LED using code. Okay. Okay, and the next thing to do is we can actually make our the delay time ni as variable juga. Boleh letak dia sebagai variable. Kamu boleh namakan delay kamu tu sebagai INT delay MS contohnya kan. Delay MS ni maksudnya delay in millisecond. Supaya kamu senang nak tukar value. Kalau kamu tukar value dia, kamu buat sekali je maksudnya. Macam ni kan. So if you want to make it like 50 millisecond contohnya. 50 millisecond is equivalent to 0.05 second. Kan? 0.05 second. Jadi your LED will be blinking a little bit faster lah. Sangat cepat LED to blink sekarang ni. Okay, and it can go beyond below that lah. Tapi it will blink so fast until you don't see it blink anymore. It seems like a fading punya light je. So itu ada ada term yang kita guna dalam Arduino. Okay, so that is how you blink LED for now. Okay. And then untuk something more interesting, kita boleh buat 3 LED. Okay. Letak 3 LED kat sini. Okay. You arrange LED tu macam cara kamu arrange yang tadi. Just letak dia orang side by side boleh. Not too far from each other. Kamu gunakan semua color yang available lah, which is basically red, green, yellow, blue tak ada dalam ni kan? There is no blue LED here. Okay, make sure dekat pin cathode dia semua connected to ground rail. Semua connected to ground rail. And then you need to have another two resistors. Yeah. Ambil dua lagi resistor 220. Kamu sambung kat sini satu. Sambung kat sini satu. And then sambung dekat yellow LED satu. Sambung dekat the other side satu. And then what you need to do is you get another two different cable lah. Ini any color lah. Sekarang ni saya tak kisah sekarang. Any color as long as it's not black color. As long as it's not black lah. Color lain boleh. Kalau sister straight sekali maksud awak? Sebab dia nak tengok kita, bagi kita tak boleh. Maksudnya sebab sebab. Betul ke? No, it's actually like this. Yang tu kamu kena faham. The flow of your the connection is like this. Vertical, bukan horizontal. Okay. Kamu kena faham eh? This power rail baru dia horizontal. Ini horizontal, ini vertically connected. Guys, take note eh? So all this number ni kan merujuk kepada this is column 30 contohnya. This is column 29, 28, 27. So they are vertically connected. Jadi apa yang kamu kena buat adalah sambung
dua kabel baru ni dekat dua resistor baru kat situ, and then you connect these two kabel ni dekat let's say satu dekat pin 6, satu dekat pin 8. Ha, buat macam tu. Satu dekat pin 6, satu dekat pin 8. Eh. Okay. Connect dia satu dekat pin 6, satu dekat pin 8. Okay. And then, kamu kena declare dua lagi LED baru. So, saya tambah lagi LED kat sini. LED 0 contohnya nama dia. Connected to pin 6. LED ni akan jadi LED 1. And then satu lagi LED akan jadi LED 2. So 6, 7, 8 kita namakan dia. And then for the declaration tu. Kalau saya laju sangat, bagi tahu. Eh? Okay, kamu tambah declaration baru ni. Add this. Change to LED 1. Change to LED 1. And then add this line. Nah, saya amend kat sini ya supaya kamu nampak apa penambahan baru. And then for your pin mode tu kena buat 3 kali juga. Okey, 3 kali juga. So pin mode ni di LED 1 output and then copy juga untuk LED 2. Ha, jadi semua kena bagi tahu dia output, output, output. Ha. And then, kamu boleh tambah. Ha, kamu letak dalam loop kamu tu, copy je, duplicate je. Kita buat benda yang samalah for the all the three LEDs tu dulu. Ha, supaya senang saya nak proceed. Eh, salah. Okay, hopefully kamu boleh tengok eh apa yang saya tambah ni. Basically saya duplicate je. I just duplicate things here. Okay, lepas kamu upload, you will see all the three LEDs. Dia ada blinking. Okay, sorry. Bagi yang menggunakan Arduino Maker Uno, kamu kena tahu buzzer tu connected to pin nombor 8. Okay, the buzzer is connected to pin number 8. Jadi sebab itulah buzzer kamu akan berbunyi sekarang ni. Kalau kamu upload. Okay, the buzzer is connected to pin 8. Tengok kat sini. You see? Dekat description dia. Slide the switch to connect between pin 8 to piezo buzzer. Jadi kamu kena tahulah pin mana yang kamu tak boleh guna kalau kamu nak nak ada bunyi kan. Kamu nak ada bunyi dalam kod kamu. So make sure pin 8 is free from anything. Buzzer dia connected to pin 8. Jadi sebenarnya kita tukar. Jangan letak dekat pin 8. Kamu letak LED seterusnya tu dekat pin nombor 5 aja. Letak dekat nombor 5. So dia akan jadi 567 lah. You change the pattern tu. Okay, 567 lah tukar. 567. Sebab dia saya dah tukar kedudukan. Okay. Sekarang baru tak ada bunyi lagi. Okay, bila kamu tak kacau pin nombor 8 tu. Kalau kamu kacau pin nombor 8 memang dia akan keluar bunyi. Ada soalan? Macam tak ada soalannya. LED di breadboard dia si hidup sah. Afiq kata LED di breadboard yang si hidup. Pukul 6.42 minit dia kata ini. Is it okay now?
Fik, have you resolved that issue? Afiq? Okay dah, sir. Right. Okay. So, ini cara yang paling basic untuk kita declare nilai komponen. Okay. Kalau kita ada banyak LED macam ni kan, banyak LED. So, kalau kita nak buat banyak sangat declaration, susah tau. Banyak sangat declaration. Jadi saya nak tunjukkan dekat kamu the way we can use array untuk declare tiga LED ni. Tiga LED ni kita gunakan array to declare them. Okay. Jadi awak akan declare macam ni. Int LED array. LED array. And then kamu akan letak dalam ni. Kamu letak tiga. Kamu letak tiga. And then kamu akan buat array. 5.6.7. So follow guys, follow benda ni. So this is something important for you to understand jugalah konsep array. Okay. So when you have made this declaration, kamu boleh buang declaration asal tu, yang ke atas tu. Tak perlu lagi. Okay guys, yang ni tak ada dalam tutorial ni tau. Tak ada dalam PDF tau. Okay, this is something important supaya kamu boleh buat running light lepas ni. Okay. Oh, buat nampak polis. Okay. Lepas tu, dalam pin mode ni kan, kamu takkan buat satu-satu macam ni lagi. Okay. Kamu takkan buat satu-satu. Kamu buang dia yang pin mode lain tu. Ataupun you can get rid of all the pin mode lah. Tak kisah. Jadi apa yang kamu kena buat kat sini adalah kamu buat for loop. Kamu buat for loop. So for, and then kamu akan ada parameter ni, parameter dia. So you type in int I equals to 0. And then kamu tengok berapa banyak LED kamu ada. Kamu ada 3 LED kan. You will say I is lesser than 3. And then do another semicolon. Kamu akan letak I plus plus kat sini. So apa yang dia akan buat is iterate through the LED pin, okay, connected to 5, 6, 7. Okay, apa yang kita nak buat sekarang? So kita tahu kita ada 3 pin. We start off from 0, 1, 2 lah kiranya untuk kita punya code ni. So inside here, you do the pin mode ni. Pin mode ni masuk ke dalam for loop. Okay. Masuk dalam for loop. And then dekat sini, instead of you mention LED 0, kamu kena buat array kind of variable ni. LED dengan I. Faham? Fahamlah sangat. Fahamlah sangat korang ni. Oh, ada orang dah main helikopter kat situ. Okay, follow. Wazel. Yang baru tau, yang baru tau. Okay. How about the one dalam Zoom ni? Kamu dapat follow? Tak tahulah sampai mana kamu follow saya ni sekarang ni. Boleh saja, boleh saja. Boleh eh? Okay. So, lepas tu, apa yang kamu boleh buat adalah kat sini. Kamu buat for loop juga. Kamu buat for loop juga kat sini. You can repeat the same thing, the same pattern tu. Buat yang macam pattern atas tu. Kamu buat int I equals to 0. I is lesser than 3. I plus plus. And kamu akan buat digital write dalam ni. You will do digital write. Digital write followed by LED array. I tu. Kamu letak high kat sini. Contohnya. Okay. And then untuk yang low pun kamu buat benda yang sama. Copy je. So you have a much simpler code sekarang ni lah. Tak ada benda yang repetitif sangat except for this thing.
Okay, saya cuba dulu upload. Okay. LED was not declared, dia cakap kan. Okay. Oh, sorry. LED array lah, silap saya. Okay, I didn't name it as LED. LED je, dia nama dia LED array guys. LED array. LED array, LED array. Okay. Make sure nama tu tally ya dengan penggunaan kamu kat bawah. So upload, you should have the same, yeah, the same thing going on there. Okay. Dan kalau kamu nak nampak dia berlaku satu-satu, kan berlaku satu-satu macam dia running. Kalau kamu nak buat dia running, kamu letak delay ni dalam for loop tu. Kamu letak delay ni dalam for loop. Delay tu masuk dalam for loop. For both. Okay. Once kamu dah masukkan delay dalam for loop, re-upload. And dia akan jadi macam lampu polis. Ha, kan nampak kan dia running. Ha, dia running tu. Okay. Boleh tak kamu follow? Kalau kamu tak boleh follow, cakap. Saya letak dalam ni je lah. Slow sikit saya. Okay, saya letak kod dalam chat. Dalam chat box. Sorry. Sorry, Joe. Okay. Let me just change the timing sikit supaya dia slow. Make it 500 millisecond. Eh? 500 millisecond is equivalent to 0.5 second. Okay, upload. Oh, okay, tengok ni. Kalau kamu nampak kan, running saya tak cantik. Sebab apa? Susunan saya tu bungok sikit. Kamu kena atur susunan pin kamu tu supaya dia nombor dia 5, 6, 7. Contohnya, 5, 6, 7. So, I know that this is connected to 5. Jadi, 6 dengan 7 saya perlu terbalik. Ah, baru cantik. Dia running. Nampak? Oi, orang pegang-pegang kamera. Ah. Nampak tak dia running cantik tu? Guys. Nampak sir, nampak. Nampak sir. Okay. So, that is the reason why saya nak kamu pakai Maker Uno. Supaya you can fully utilize LED yang kat sini. Okay. So, apa yang kita boleh buat sekarang ni, we can actually declare semua LED tu. Kira daripada 2 kan? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So ada 12 LED kita boleh declare kat sini. And then kamu listkan semua LED tu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dah. Loop bawah ni. Okay. And then, kejap. Bila kamu dah bagi tahu berapa banyak LED tu kan, kamu kena set satu lagi variable, INT number of LED. Kamu kena bagi tahu kat sini ada 12 LED kat sini. Supaya senang sikit kita nak letak dalam code. So, instead of kamu hard coding kan 3 tu, kamu letak less than number of LED untuk semua condition. Okay. So inilah code yang sebenar dia. Okay, saya tak nak tunggu kamu tulis. Why not you just copy from here? Mana chat saya? Why is the chat box looks weird here? Mana chat box saya ni? Oh ni. Okay, tu code ya, code dia. So kamu akan nampak LED kamu running from bottom to top. Ah, nampak? Ah, dia running slow-slow lah. Kalau kamu nak lajukan sikit, kamu make the things go faster. 100. Okay. Dia ada bunyi sebab dia kena dekat puzzle. Alright. So itu cara kamu buat running light. Faham guys? Faham sangat kamu. Faham, saya faham.
Kamu pernah faham sebab lepas ni saya takkan kisah lagi lah pasal apa yang kamu nak buat dalam projek kamu tu. Saya tunjuk je basic-basic ni supaya kamu at least learn about for loop. Ini, this is the way we implement for loop lah dalam dunia Arduino ni kan. Okay, you can make this go faster. Make it 10 millisecond each. Baru kamu nampak dia smooth je. Dia running smoothly. Oh, tengok. Lain macam bunyi dia. Camir ni kan. Semua benda nak dinegatifkan. Oh, semua benda nak dinegatifkan ni. Laju semuanya. Oh, laju. Oh, buat laju lagi, man. Buat laju lagi. 5 millisecond je, man. 5 millisecond. Dia bunyi. Oh. Risau. Olive sebelah dah risau dah ya. Okay. Alright. So I guess that's all for running light. That's all for running light for now. Okay, sebab saya belum masuk ke komponen yang seterusnya. Kipas kah? No, no. We need to play around with ni ada lah. LDR ada lah. LDR is important part of your. LDR penting. LDR penting kan. Kalau orang tak tahan tu memang tak dapat lah. Itulah. Siapa akan cili. Okay. So LDR. Okay. Ada guide dia, ada guide dia kan. So you go inside your PDF tadi, search for LDR. Okay, this is how we connect LDR. Simple je. Follow je gambaran ni. Okay, LDR. Awak ambil kabel apa-apa warna, apa-apa color. Letak on one side of LDR kan. On one side of LDR. No, sorry. On the, ayalah on one leg. Tapi tambah satu lagi 10 kilo ohm. Kita ambil 10 kilo ohm. Okay, 10 kilo ohm punya ni yang ada oren tu. Okay, 10 kilo ohm. Kita ambil 10 kilo ohm punya resistor. And then we put it. Hopefully I can manage this. Ataupun letak macam ni. We make it like this. Okay, daripada LED, okay. Daripada 5 volt, okay, macam ni ya. Kita buat dari awal. So, satu resistor masuk dekat plus punya ni. Plus ah. And then turun daripada tu, pergi je somewhere else. Go somewhere else, kat bawah ni. And then the other one is LDR. LDR ni kamu letak dia satu kaki sama dengan resistor. Put it alongside resistor punya pin. Alongside resistor punya pin. The other one go to ground. Contoh, go to ground. Okay. Satu kamu kena kangkang besar. Nampak? Dia LDR, kangkang besar ni. Okay. So pengembanan lah maksudnya kan. Langkah besar. Langkah dia besar. Itu maksud LDR sebenarnya kan. Pengembanan dia besar. Gisau. AO tu analog out. Analog out dia. Analog zero. Okay. So, satu pin, satu kabel tadi kan saya suruh ambil. You connect to A0. A0. And then you connect to the set. Meeting point antara resistor dengan LDR dekat meeting point. So you can connect any way you want as long as dia dekat kaki yang sama. Okay. Dekat column yang sama. Make sure it is on the same column. At the same column. Kalau kamu nampak ni. Okay. Just follow exactly macam yang dalam PDF tu boleh juga. And then satu lagi kamu kena buat adalah you grab a red cable. Kalau kamu boleh split them apart now.
Yang ni saya memang suruh kamu ambil red. Sebab saya tak nak kamu guna color lain for 5 volt. Okay. Make sure it is red there. Okay. And then kamu sambung 5 volt Arduino. Okay. Red tu sambung ke 5 volt. Syamil, here. Okay. As you can see, this is 5 volt. 5 volt lah. 5V. Okay. 5 volt. And then you connect 5 volt dekat positive rail. Masuk. Okay, dah. Dekat positive rail lah. Dekat tempat the only one resistor yang connected to there. That slot. Okay, dah. So, siapa dah settle connection tu angkat tangan. Okay, Sen Aiman, Faiz, siapa lagi? Arman dah. Syarul, Syarul Nizam, Mirul, Afiq. Okay, siapa lagi? Okay, kenapa hanya sikit je orang yang angkat tangan ni? LDR. Oh, positif. 5 volt, 5 volt. Dia ayah kena gini, sir. Semua seterusnya. Oh, nothing happen now. Saya just nak make sure yang kamu dah buat sambungan je. Okay. Lepas kamu dah buat sambungan, okay, now we can proceed. LDR ni. Sebab LDR ni dia tak nampak tau. Sebab dia kan benda yang kamu memang tak nampak pun. Kamu tak akan nampak apa-apa pun LDR kan. So LDR was not, it's not producing light kan. Hanya di... Oi. Oh, Anna, are you okay, Anna? Okay. So, sekarang ni, baru kita masuk dalam code. Again, LDR bukan komponen yang kamu nampak anything happen. Tak nampak. Unless kamu buat serial monitoring. Okay, jom. Kita buat serial monitoring. Okay. Latest coding saya rasa dah masuk kan dalam chat box. Tak ada. I just output it back inside there. Okay. Ni latest coding tadi lah yang running light laju. Okay. Apa yang kita boleh buat sekarang adalah we can. Eh, chat box je lah. Zoom. Oh, saya send direct dengan Joe Paduhal. Sorry. Oi, Joe. Kenapa kamu tak bunyi dari tadi, Joe? Alamak. Sorry guys. Okay. Itu yang latest. Pasal tu. Rupanya Joe seorang dari receive code saya dari tadi, bah. Okay. That is the code untuk running light tadi, ya. Eh? LDR sudah polarity. Okay. Alright. So now, apa yang kamu kena buat adalah copy this entire code sebab saya tak nak kamu kacau code ni lagi. Copy this entire code, copy, select all, copy, you create a new code. Awak tekan Ctrl N. Okay, Ctrl N. Control N. Okay. So kamu akan buat sketch baru kan? Bila kamu buat sketch baru, kamu buangkan semua benda yang dalam sketch baru tu, delete the entire thing, leave it empty, and then kamu paste Control V. Okay, masuk dalam ni. And then kamu tutupkan LED test tu. Okay, make sure kamu tutup. Jangan tengok lagi. Boleh? Boleh guys? Sekarang saya nak kamu gunakan kod baru ni, tapi kita tambah LDR. Macam tu, kita tambah LDR. Okay. And then kamu save kan kod ni dulu. Running
light with LDR. With LDR. Nah, macam itulah. Running light with LDR. And then kamu save. Nah, walaupun nama dia panjang tak apa. Okay. So, sekarang ni kita define LDR tu dalam code. Kita define. So, hashtag define light sensor contohnya kan. Light sensor. Okay. Light sensor tu dia connected to pin A0. So, kamu mention je kat situ pin A0. Okay. And then it is advisable untuk kamu declare light sensor kamu tu. Kamu kena declare. Okay, let me just clean this up supaya kamu tak nampak too many things. Okay, saya cleankan code saya lah. Alright. So dalam void setup, kamu kena bagi tahu ke Arduino walaupun tak diwajibkan, but it is advisable. Okay, kamu kena bagi tahu ke Arduino that my light sensor is input. Nah, kamu kena be clear to your Arduino yang light sensor is input. Light sensor is not output. Okay. Dia kena clear benda ni. Ha, kalau tak clear kan, memang tak jadi. Ha, I was thinking. Ouch. Ouch. Okay. Ni ya. Ha, dia kena clear. Walaupun kalau kamu tak bagi tahu pun sebenarnya dia faham. Dia faham. Ha. Okay, saya jumpa yang faham. Ha. Dia faham. Ha, tapi it is advisable. Clearkan sikit dengan dia. Cakap. Benda ni input. Okay. Alright. And then, apa yang kamu kena tambah kat sini is something new juga. Is serial.begin. Dalam kod baru ni. Serial.begin. And then kamu letak dalam kurungan speed dia 9600. Okay. Ini to initialize serial communication at 9.6 kilobit per second. Maksudnya. Okay guys, still following me guys? Still following me? Masih. Yeah. Right. Okay, and then sekarang ni apa yang kamu kena buat juga adalah kamu cuba dapat bacaan LDR kita ni. Ha, kita nak nampak tadi kan apa dalam LDR kita ni sebenarnya. Okay, what does it produce? So, kita akan declare satu variable namanya read LDR. Okay, read LDR. Kita kena baca. Read LDR. Equals to analog read. Tengok format yang saya tulis. Eh. Kalau saya buat R dia besar, ikut R dia besar. Jangan kamu tulis R kecil. Ha. Sebab pasal LDR ni semua kena clear. Semua kena clear. Kalau tak clear memang mesti dia explain. Siapa? Okay, so dalam kurungan tu letak light sensor. Okay guys, letak light sensor. And then awak buat serial.print lepas tu. Serial.print. Okay, serial.print. And then dalam print ni kamu letak light value contohnya. Light value sekali lah. Light value. Ha. Ataupun brightness value. Ha. Brightness value bagus sikit bunyi dia. Okay. Followed by another serial print. Followed by another serial print. Tapi serial print this time around kamu letak LN. Ha. And then dalam ni kamu buangkan content tu. Kamu tukar jadi read LDR. Okay, good. Lama. Terasa lah. Ana ganti tu. Ana, you hold the thing. Okay dah, guys. So
once you have done that, I guess we can pretty much upload the code. Upload the code. And then, apa yang kamu, eh, apa salah, ada raise hand ni? Yes? Siapa yang raise hand? Afiq, apa masalah Afiq? Can you voice it out rather than typing dekat chat? Wah, declaration ke atas. Just this one. Okay. Newly added. Just now. Apa lagi yang saya tambah? This one. Newly added just now. Eh, ini pun sama juga. Serial begin pun baru tambah juga. And then this two. Newly added. Newly added. Newly added. Okay. Yang lain benda lama. Alright. Okay. Once you have done this, yang angkat tangan tadi tak ada benda kah yang kamu nak cakap? Saya pelik kamu angkat tangan tapi you are not saying anything. Please voice out supaya saya tak perlu buka window chat. Saya kesuntukkan masa juga. Okay. Apa yang kamu boleh buat sekarang is tekan serial monitor tu. Tekan serial monitor. And then, kamu akan nampak nombor running kan? Brightness kan running. Okay. Jadi sekarang ni, kalau kamu tutupkan sensor ni, kamu tengok, reading akan naik. Nampak tak? Reading brightness tu naik. Tapi kalau kamu bukakan, biar dia tengok cahaya, value dia rendah. Sama tak? Case macam kamu semua. Kalau kita cover, kita gelapkan, dia akan makin tinggi value dia. Do you see the ni? Reading dia. Okay. Okay. Saya tutupkan pakai box. Tengok value saya pergi ke 500 lebih. The meaning that the darker environment tu, the higher the value. The brighter the environment, the lower the value. Macam tu. Okay. Okay. So, kalau kamu blastkan dia dengan lampu ni kan. Flash kamu tu kan contohnya. Makin low value dia. Tengok 98. Kalau saya letak flash handphone kat sini 56. Tapi kalau ambient light saya is around 140 plus. Okay, tengok coding. Okay, the coding is will be copied over to ni Zoom. Supaya senang orang follow dah. Okay, saya letak dalam Zoom lah. Ambil coding ni and then tengok. Okay. Jadi konsep dia tadi, kalau gelapkan, tengok ni atas sikit. Okay. Kalau digelapkan, value serial monitor kita akan tinggi. Kalau terang, value dia rendah. Okay. So from here, kita boleh buat logic. Kita boleh buat logic. So sekarang kan benda ni running at the same time. We don't want this to happen. Kita mau waktu dia gelap, dia akan running light. Kalau dia terang, dia tak run light. Dia off. Okay. So macam mana kita buat tu? Okay. Kita boleh letak ni dalam condition. So tadi if kamu kena nampak dulu apa threshold value kamu tau. Threshold value. Meaning that sekarang ni at my normal condition ni, waktu saya tak cover dia, the value is somewhere around higher than kiranya lower than 150 or 160, let's say. Ataupun cuba cover, tengok. Kalau saya nampak range value dijauhkan, I can make the threshold much higher. So let's say saya jadikan threshold dia 200 ataupun I can make it 200 is good enough for my threshold sekarang ni. Okay, 200. Jadi saya akan cakap if read LDR is higher than 200, saya buat macam ni. If read LDR is higher than 200, so kita letakkan loop yang onkan LED. This is loop yang onkan LED.
Okay. Okay, kamu kena nampak saya punya curly bracket ni berapa banyak. And then you do else kat bawah ni. Else, letakkan loop yang offkan LED. Macam ni. Okay, to make it easier for you to see, saya jauh jarakkan dia. Okay, macam ni dulu. Okay, I'm not sure whether you can follow or not. Saya akan copy je dulu. Saya akan copy. Nah, ni macam advanced dah kan? Lupa code dia. Okay, saya akan copy. Saya letak dalam Zoom. And you try yourself. Kamu try. Try benda. Kejap. I keep on missing my chat box tu lah. Mana? Ah, pop up. Dia dekat situ. Dia somehow dia pelik sikit. Okay, tu code dia. And then, cuba kamu upload code ni sekarang. And you will see that your LED will not be running. Kan? Ah, LED saya tak running kan? LED saya tak running sebab the brightness value sekarang rendah. Okay. Kalau saya coverkan dia. Tengok dia on. Nampak? Dia on. Kalau saya buka, dia padam. Maksudnya ini malam hari. Ini siang hari. Lampu kamu patut on pada siang hari kan? And then patut on pada malam hari. Macam tu je konsep dia. Inilah auto light control. Setiap petang lampu kamu on kan? Yang itulah. Tapi yang dipasang kat rumah tu is relay version, dia guna relay. Yang ni kamu guna Arduino aja. So. So dia punya brightness tu just to decide whether on or off lah. Dia tak effect dia punya brightness lah. Oh, tak. Bukan, itu bukan. Dia tak effect LED brightness. Kamu boleh adjust LED brightness lepas ni. Lepas ni saya tunjuk. Okay, this is actually the maximum brightness. Maximum brightness. Kita belum masuk ke potentiometer. Alright, at least kita dah tahu dah benda ni kan, how it works. Macam tu je. So just follow the code yang saya bagi kat kamu tadi. Okay, jadi LDR saya rasa tu je. Untuk kamu pengetahuan kamu pasal LDR kan, better I make it like that. As simple as that. Kalau nak go even further, kita boleh buat something yang interesting juga. Cukup tak masa? Macam tak cukup masa. Okay, tak perlu, tak perlu, tak perlu. Okay. So ada request untuk buat kipas, kan? Oh, nak buat buzzer eh? Buzzer serta dengan kipas. Kita buat buzzer dengan kipas. Okay. So, camera please. Okay. So, you have your dynamo ni kan? Connect dengan ni. Connect dengan awak punya kipas ni. So, make sure it is able to spin lah. Okay. Even saya tutup dengan kipas ni pun dah boleh onkan lampu saya. Nah. Teruk nak coordination ni tu. Okay. So, another thing that you need is your ni ya. NPN. So, NPN ni kamu kena tahu muka dia tu flat kan. The face is the flat side. And belakang dia is the rounded side. Itu cara kamu nak tengok. Muka dia flat. Saya sebut muka dia flat. Bukan body. Muka dia flat. So hidung dia. Okay. Sorry guys. Okay. Okay, so cara awak nak main dengan transistor, awak pengkangkan dulu kakinya. Okay, pengkang kakinya. So, I don't know which one is collector and emitter for now. But
But for sure the center is base, kan? The center is base. So what you need to do is you go and search for NPN 2222 resistor transistor. Nama dia adalah 2222. Dia punya model name tu. Punya model name. And then search dekat image terus. Okay. So that you know kaki yang paling kiri ni adalah emitter. Kaki paling kanan is collector, kan? Okay. Jadi we go and open up PDF lagi. PDF ni. And then you search for motor. Motor. Okay. Ni. So this is how we connect. This is how we connect. Jadi awak sambungkan emitter pergi ke ground. So cari ground dalam awak punya circuit. Oi, nah, okay. Okay. Cuba buat kaki kaki transistor kamu macam ni. Base dia pergi ke belakang. Collector dengan emitter sama level. Make them sama level, but base tu kamu bengkokkan. Bengkokkan dia ke belakang, eh? And then you put it. Okay. And then what you do is you go and let the emitter leg pergi ke ground terus. Try your best, kan, untuk sambung emitter leg tu. Maksudnya kamu kena pengkangkan macam labah-labah ataupun whatever you want to call it. Macam ni cantik, kan? So, do you see how I bend my leg tu? Ini. So, kaki ni emitter. Kaki ni base, tengah ni. Kaki ni collector. Nampak, guys? Emitter, base, collector. Jadi, kita tahu yang kita perlu sambung emitter to ground. So, it needs to be like this. Just try your best to connect it directly. Supaya kamu tak pakai banyak jumper. I don't want to use so many jumper here. Okay, hopefully dia tak patah. Ya dah. Okay. Dah, tepat. Berjaya. So that is how it looks like. Yang kaki yang kamu nampak pergi ke ground ni is emitter. Okay. Yang kat sini, collector. Ini base. Ini collector. So they need to be separated juga. Okay. Once you have done that, apa yang kamu kena buat? Kamu sambungkan salah satu kaki ke pin 5 volt. Okay, which is the red one lah. Okay, better choose the red one. You connect to 5 volt. Masukkan 5 volt. Okay. Masuk 5 volt. Alright, and then the other one. The other one is going to the collector side. Pergi ke collector. Yang hitam lah maksudnya. Yang hitam ni pergi ke collector. Okay, macam tu. Nampak? Pergi collector. Merah pergi ke 5 volt. Hitam pergi collector. And then the last thing is, kamu ambil satu kabel. Preferably color yang out of the things that you have there. Let's say I put blue here. Saya blue, kan? So the blue cable is connected to base. And then yang ni kita akan sambung ke pin nombor 13 contohnya. 13, eh? 13. Okay. So, kalau saya gelapkan sekarang, there is no movement. Eh? Dia tak perlu resistor. Oh, dia terlepas. I think I need to make it slightly longer. Saya
resistor ya sebenarnya is not really required. But it doesn't turn. Okay, tengok dulu. Apa suggestion dia ni? Berapa resistor? 220. Okay, never mind. Just let us put 220 ohm. 220 ohm ni between pin base kamu tu. So, base kamu tu sambung dengan resistor ni. Hopefully we are able to do this. Okay, and then connect the cable from pin 13. Is 13 on? Oh, 13 tak on rupanya. Patutlah. Siapa? Oh, patutlah. Dia on sampai pin 12 je. Saya silap kira tadi. Saya berpasan. Lampu saya tak sampai pin nombor 13 pun. My loop tadi ada silap sikit. Ada kurang kira. Ada kurang kira. Okay, never mind. So, saya sambung ke pin number 12. Kan, pin number 12. And then, saya akan sambung ini pergi ke base. Pergi ke resistor yang connected to base tadi. And then, this one, aduh. This one saya kena panjangkan juga, Ana. So, cara politeknik, kalau cara budak politeknik, dia tak pakai stripper. Dia akan pakai kuku je. Okay, itu politeknik punya style. So siapa tak ada kuku tu susah sikit lah. So you can strip using your fingernail kalau cukup panjang kuku kamu tu. Okay, and the other one should be connected to connector. Nak sambung dia, nak masuk dalam breadboard is another challenge tau. When it comes to benda macam ni. Dia susah sikit nak masuk dalam breadboard. So the one of the method dia kan, kalau kamu ada small jumper, kamu letak dulu dia kat dalam ni. Letak di sambil sebab ni lembut kan, ni lembut, ni keras. Jadi put it first right here and then kamu masukkan menggunakan pin yang keras. So, I don't think you can see this anyway. Janji dia dah masuk. Why is it not spinning? Sebab belum. Silap. Saya silap. Saya masih sambung ke pin nombor 13 tadi. Salah. Kalau kamu gelapkan dia, dia on. Coba kamu terangkan balik. Dia akan off. Just make use of the pin yang hidup kat situ lah. Senang sikit kerja saya. So saya nampak guys? Credit cameraman. Oh. Baru bagus cameraman. Macam tu je. Satu potong gaji. Okay. Buzzer kah? Okay, so kalau nak buzzer, kita kena okay. Kalau nak guna buzzer, satu benda yang kamu kena buat kat sini adalah okay, again, kamu copy code ni, kamu buat file baru lagi. Kamu buat file baru lagi. Separate this from inilah from the standard code ni. Ini saya just nak ambil cepat. Saya nak ambil cepat je. So saya malas nak clearkan meja sikit. Okay. So copykan ni and then paste dekat dalam code baru. Ataupun kan We don't paste the code sekarang ni macam terlampau. Dia terlampau ni kompleks sangat dah rupa dia kan. Better we make it simple. We make it simple. So dah lah LDR, we make it simple kan. Jangan kompleksikan situasi itulah. Jadi kita ambil one light sensor declaration and then kita ambil
kita guna satu LED je. Kita guna satu LED. So we define LED 5 contohnya. Saya ambil 5 sebab saya tahu LED yang connected sekarang adalah LED 5. And then satu lagi saya kena define motor. Motor. Okay. Motor saya ataupun fan saya. Fan lah. Fan. Fan saya sekarang is connected to pin 12. Pin 12. Okay. Pin 12. And then that's gonna be it for now. A bit. Okay. And then sekarang apa yang dalam serial monitor kamu kena ambil adalah just the two line tu. Ambil dua line. Letak dalam ni. Okay, and then you may close the previous code tu. Ha, sekarang kamu ada code yang simple je. Kamu ada code yang simple je. Okay. Selepas tu kamu kena declare semua benda tu balik lah. Light sensor kita dah declare kat sini. Okay, jadi kita akan declare our LED at output, as output. And then kita declare kita punya fan as output juga. Macam tu. So ada tiga declaration kat situ. So dekat sini we need to do the same thing. INT read LDR tu. Equals to sama juga analog read with the pin yang LDR to connected to. Okay, and then once you have got that, kita ambil condition yang sama. Macam saya tadi kan, condition saya, if read LDR is more than 200, you turn on something kan. Kamu turn on kan something. Jadi in this case, I want to turn on my LED. So saya akan cakap digital write LED high. High. And then else, saya akan low kan dia. Ini just a quick code je. Saya tak nak buat panjang-panjang lebar lagi dah. Code ni semua boleh copy je nanti ya. Kalau kamu tak dapat follow saya type ni, kamu copy je. Okay. So right now, kamu cuba savekan code ni. LED with LDR buzzer. Okay. Dia ada LDR, dia ada buzzer. Lepas ni lah. Oh sorry, lupa saya. Ada fan juga. Never mind. Nama saya pun salah. Apa? Saya lupa pasal fan tu. Okay. Now if I upload the code. Okay. Cuba gelapkan. Gelapkan LDR. Okay. Lampu 5 saya menyala kan? Betul tak? Lampu 5 saya menyala. So right now, you guys should be having the code here. Kamu sepatutnya berjaya buat code ni jugalah. I just copy my code. Create a new file. Berapa orang dalam ni? It's 36. Dah kurang 4 orang dah. Oh, awak dah keluar tadi. Orang yang dalam bilik ni lah yang left. Apa? Laptop awak shut down? Apa hal? So bad. Oh, awak sedap port eh? Okay. So, Ana, demonstrate lagi. Okay, with this code right now yang kamu tengok ni, kamu akan dapat onkan lampu 5 tu. Satu lampu cukup lah. And then kalau kamu nak bunyikan buzzer, simply kamu define satu lagi. Satu lagi komponen nama dia buzz. Contoh kan, buzz. And you know that buzzer is connected to pin 8. 8 so, by default. Karen tanya, if SEDA transistor memang saya dapat. Saya dapat. Awak tak boleh onkan tak boleh onkan ni DC motor ni directly from digital pin. Tak boleh. Because digital pin ni dia ada limit. Current yang dia boleh drive is up only up until I think 500 milliampere. Ataupun even lower than that. This DC motor can drain above 600 milliampere. Yang isu dia nanti dia akan rosakkan Atmel. Chip ni dia akan rosak sebab too much current. Current. Banyak kilat ditarik. Chip. The Arduino chip. The main CPU dia akan rosak. Sebab dalam CPU dia tu is where the current runs. So bila kamu letak benda yang tarik banyak current,
So dia akan exceed the limit. Jadi dia punya internal circuit tu akan hangus lah. So never turn on your DC motor directly from digital pin. Jangan. Kamu mesti minta tolong transistor. Sebab transistor other than dia jadi switch, dia sebenarnya amplify the current, kan? There is some amplification going on dekat IC dia tu. IC, IB, IE yang kamu belajar kan dalam elektronik tu. Sambuat benda tu berguna dekat dalam ni tau. Dalam LA tu dia tak macam tak berguna. Tapi dalam dunia ni dia berguna. Ha. Awak connect motor ke base? Eh, mana boleh? Dia ada leg, dia ada side of the motor pergi ke mana? Kan motor ada dua terminal. Satu terminal pergi base, sama cakap. Eh? Okay. Okay, yang oh, satu lagi collector. Eh, tak boleh sebenarnya. Tak boleh awak connect ke base tu. Sebab base tu is coming from digital pin. Ha. Kenapa? Because there is current flow dekat situ, satu. Bila ada current flow dekat base tu, memang dia akan flow as if current nak pergi ke ground lah. Kan dari base tu akan pergi ground juga. Eventually kan. IC equal to IB plus IE, konsep-konsep yang tu kan. Jadi disebabkan oleh current tu will go to emitter side. Sebab tu DC motor kamu tu on. Dia macam virtual ground. Dia is not exactly ground lah. Tapi the current flow will eventually go to ground. Dia ada positive flow lah kat situ. Bila ada positive flow, motor tu berfungsi. Even though that is not what we want lah. Okay, back to this. Okay. Selain daripada LED kan, kamu kena buat digital write untuk fan juga. Saya lupa tadi. Fan kamu cakap high juga. Ataupun kamu anggap je kamu nak onkan, kamu nak onkan kipas bila siang hari sebab siang hari panas. Malam hari sejuk, kamu tak nak on kipas. So terbalikkan dia. Oh ya kah? Okeylah, kalau case cold polish memang kena buat macam itulah. Kalau lampu on, fan pun on. Kalau lampu off, fan pun off. Okey, sekarang ni saya upload kod ikut keadaan college. Sebab si ni cakap panas. Okey, nampak? Okey. Atas sikit. Okey. So, saya tutup. Okey. Nak buat bunyi simply awak tambah juga digital write untuk buzzer. Digital write untuk buzzer, BUZ high. Kamu buat cara yang sama. High. And then yang ni turun bawah, letak kat dalam ni low. Maksudnya kalau semua off, buzzer pun takkan berbunyi. BUZ nama dia. Saya letak define buzz 8. Okay, then okay. Oh, saya belum. Oh, patutlah. Okay, bila kamu nak guna komponen sebagai output, kamu wajib declare dia dalam pin mode. Wajib ah. So, saya lupa ni tadi. BUZ output. Oh, dia ada bunyi. Okay. So, oh, silap saya. Dia silap saya. Ini bukannya the standard piezoelectric. Yang ni sebenarnya active buzzer. Silap saya. Lupa saya. Buzzer ni tak boleh produce single tone tu.
dia produce sound sebenarnya, laser ni. Kena set frekuensi. Ah, dia ada frekuensi. Ah, sebab tu dia bunyi cracking noise ni. Ah, kalau pasal tone tu, kamu kena discover sendiri lah dulu. Ada tone library. Ah, kamu kena guna tone library. So, kalau nak pergi ke tone library boleh. Okay, pergi ke example ni. Ataupun kan tengok dalam Arduino, tengok dalam PDF ni. Coba kamu pergi search for tone melody. Okay. Ah, tu ada code yang basic dalam ni. Code basic dalam Arduino. So, search for that. Pergi ke example digital tone melody. Okay. So, yang ni akan mainkan music. Yang ni akan mainkan music. So, by default, kejap. Okay. So, by default, code ni memang boleh buat music terus kalau kamu upload. Okay, cuba kamu upload code ni. Okay, dia akan buat bunyi tu. Okay, dia akan buat bunyi Woody Woodpecker tu kan. Ha? Okay, so setiap kali kamu reset, memang dia akan keluar bunyi tu. Oh, hopefully kamu dapat dengar. Nah, point to this. Okay, bila kamu tekan reset, dia akan berbunyi. Okay, jadi without thinking too much, kamu boleh buat benda yang sama. Kamu ambil kod ni, ambil kod ni, include pictures, letak dalam kod kamu, include pictures, and then ambil bahagian note ni, ambil semualah yang sebelum setup ni, ambil copy, letak atas ni sebelum setup, and then pergi ke bawah ni dalam setup ni, kamu ambil the entire thing, ambil, and then kamu letak di atas setup. Sorry, bukan letak atas setup. Okay, kamu akan letak dia dalam yang on ni, dalam on section. Kamu make some space, and then kamu paste je for loop tu, paste for loop ke dalam tu, and then yeah, that's just it. Okay, and let's see if this works. Kalau kalau lampu on, dia akan buat lagu tu. Okay. Just no such file or directory. Okay. So satu yang saya baru pasan tadilah. Bila kamu copy pictures tu, dia kena ada header file tu. Header file dia ni, yang dekat sebelah kanan ni. Kalau kamu pasangkan window yang kamu buka ni, dia ada dua tab. Satu tab tone melody, satu tab pictures. Okay. So you go to tab pictures tu. Okay, tab pictures. Untuk tidak memeningkan kepala, okay, awak boleh you can do copy. Copykan benda ni. Copy je. Semua benda yang dalam pictures tu, copy. And then pastekan dia dekat atas sekali. Dalam code kamu. Supaya kamu tak perlu include library tu. So banyaklah benda yang kamu copy ni sebenarnya. Tapi sekarang kamu boleh buang pictures. Tak perlu. Buang pictures tu. Jadi sekarang kamu dah boleh upload code. Okay. So now let's demonstrate this one. Okay. Ana, dekat sikit. Okay, dia akan mainkan lagu tu selagi dia tengok gelap. Okay. Kalau dia padam dah, dia stop main lagu. Macam tu je lah. Nak include sound. Okay. So, I will just grab this code. Masuk dalam ni ya. Oh, is it too long already for? Aduh, Ana, aduh. Pergi klinik lah kata, aduh.
Macam mana? Baik. Risau orang di sana kala ana menawa luka. Risau. Oh. Sahna wang wang LDR tu ah. Risaunya. Okay lah. I think yalah dah pukul 5 dah. Dah pukul 5 dah. Jadi hopefully lah that would be yeah enough lah for our introduction to Arduino ni. Walaupun yalah saya tak dapat cover semua benda juga. And yeah with limited time, memang tak boleh buat benda ni within 3 hours macam tu. 2 hours je kita buat tadi sebenarnya. We basically started from 3. Jadi any question from the floor kat dalam ni? Ada apa-apa yang nak ditanya? I didn't manage to show potentiometer lah dekat kamu. Potentiometer tu. So yang tu yang tak sempat lah kita buat in terms of brightness. In terms of brightness. Dia senang nak buat sebenarnya. Circuit kita pun dah terlampau kompleks sekarang ni. Tak ada question eh? 32 orang dalam ni. Arduino Workshop 2.0. So, Faiz, you want to say anything? Tak ada, tak ada, sir. Tak ada. Seida, sir. Seida. Ya, sir. Setakat tu. Okay. Jadi. Alhamdulillah, semua okay, sir. Next week? Oh, terus next week. Mantap, dah cop. Dekat next week. Just any follow up tu, kamu kena directly lah datang ke lab. Kalau kamu nak tahu cara-cara buat benda tu kan. So kalau kamu nak tanya SB kamu boleh juga. Better you tanya SB dulu. Kalau SB kamu tak boleh bantu tu, baru kamu jumpa saya lah. Sebenarnya sebabnya gelap ya. Ia digelapkan oleh fan-nya sendiri. Okeylah. Please answer the after pun ni. Sebab saya punya threshold tinggi. Saya punya threshold rendah macam ni lah. Maksudnya kalau awak nak gunakan lampu yajak, saya perlu tinggikan lagi threshold. Maksudnya the threshold would be above 500. Okay, let's say saya upload 500. Okay, padam lampu ya. Okay, tengok. Bila saya dah ubah threshold. Threshold is higher now. Jadi betul-betul kena gelap barunya on lampu ya. Okay. Dia kena gelap betul-betul baru dia mau on. Okay. Before we end, I will share the recording nantilah saya share. Yang ni saya nak bagi. Oh, apa chat? Apa tak? Feedback saya yang buat. Saya yang buat dah. Dah tak pakai lagi dah. Just point it to me. Okay. Kena. Alright guys, saya akan send benda ni. So hopefully you can answer this lah. Shortly. Copy. Untuk yang to close the loop ni. Okay. And exit survey. Okay, saya belum open for public lagi. Sekejap. Mesti ada masalah. Sorang-sorang. Sorry. Wait. Sabar. Sekejap. Where is the setting? Okay, setting. Okay, dah. Boleh jawab dah. Ya, dulu. Oke, coba sama. Ya, oke.
Exit survey. Jadi ambil gambar sekat lah for future reference je. Ambil gambar na? Ana akan ambil gambar jo. Eh, apalah guna iPhone 13? Apalah guna iPhone 13? Ini gambar satu-satu. Nah, Ana is currently taking picture with iPhone 13. Susah fokus tu sih. Business. Serial print line. So, ini apa ya? Okay. Serial print line. Serial dot print. Print benda dalam tok and jangan bawa cursor ke bawah lepas ya. Okay. So the other one is print benda dalam tok and bawa cursor ke bawah line seterusnya. Okay, hopefully awak faham benda ya. Okay. Eh, sorry. Serial print line. Sorry. It needs to be serial print line, bukan serial print je. Ah, macam ni. Ah, bila awak serial print aja, dia akan pergi ke sebelah kanan aja. Semua benda yang awak buat serial print akan ke kanan. Ditambah. But whenever you have serial print LN, go to the new line after that print out. Ah, macam ya. Itu dia. Sir, connection dekat Arduino Mega boleh transfer ke Uno? Boleh, as long as pin yang kamu guna dalam Mega tu is within 2 until 13. Because we only have 2 until 13 dalam Uno. If you use pin 14, pin 15, pin 16, pin 20, pin 23, it is not available on Uno. Ha, jadi itu yang kamu kena faham. Okay, any more question? As long as pin kamu tu ada dalam Uno, itu penting. You are very limited in Uno, but you are so unlimited dekat Mega. Mega ada berpuluh pin kan? Ha? 5. Oh, kah je lah. Kah 4 kah 5. Tinggi-tinggi kan ya semua value. Ya. Eh, apa ya? Likert scale 5 je selalunya. Ini soalan yang sama kan? Repetitif pun. Ya. Just mau tengok before and after je. Kau pergi. Ya. Ha? Isi apa? Siap perlu isi tu. Next week pun boleh. Just gambar tu ada ambil tak? Gambar macam saya tengah molat tetik kan. Ya pun boleh dijadikan juga. And, recording saya belum stop. Sekejap. I haven't stopped the recording yet.